So hari ni kita pergi ke Museum Negara Kuala Lumpur. Mana dah boleh rentas negeri. Cepat mah, tolong adik, laju sikit. Museum Negara Kuala Lumpur. First time datang ni. Umur dah 33 baru nak datang. Buat anak-anak. Malaysia kan, Johor lah tulis. Okay. So, sekarang sini eh? Masih eh? Nanti keluar sini juga eh? Tak, dia keluar pintu ni juga? Pintu ni juga kan? Sebab sini tak bergambar lagi. Jom. Sini ni kata. Ya? So ni kita masuk. So ni dinding Istana Sentul. So ni Galeri B, Kerajaan-Kerajaan Melayu. Since it influenced the process in which the whole Malay population of the region became Muslim. Kisah pengislaman Raja Melaka diceritakan dalam teks sejarah. Mana? Yang itu pula? Tu. Mana tengkorak mah? Apa? Tu. Tengkorak. Ini. Oh, dia ajaran untuk masa ini nanti. Ha. Kita kena jumpa kawan semua ni. Ha. Tak tahu lah. Tunang kambing. Macam mana dia pulang diri? Dia mati? Dia mati tapi semuanya pulang ke? Kita ada, semua orang ada tulang. Gua. Ha, ni gua. Ada orang kat bawah. Sini lah depan ni gambar. Manusia perak. Ini manusia perak.
Kena. Ini tempat kubur, kubur orang mati mah. Sini mah. Pokok. Adik. Apa tu? Dia jalan. Dia tengok apa dek? Tak ambil ni, ni. Kapal, cuma kapal. Dah Melaka, sama Melaka ni tak pergi Melaka. Tak pergi Melaka mesti dah. Senapang. Dekat zaman kolonial. Oh, kerajaan Johor. Kerajaan Johor. Biji timah. Biji timah ni mesin. Ni sekolah pendidikan pondok. Huruf Mikael pergi mana? Tengok apa tu? Ni, pakaian tentera Melayu dan juga komunis Melayu. Ni dia punya kronologi darurat tanah Melayu. Tengkolok, tengkolok diraja. Tengkolok diraja yang agung pakai. So ni pakai pakaian rakyat Malaysia. Museum tak ada aircon. Museum tak ada aircon. Kita duduk depan kipas. Oh, lega, lega.
neraganya. Oh, tak ada aircon. Oh, sejuknya. Hei, Kael. Yeah. Ni perahu, tak tahu perahu apa. Perahu Petala Indra. Perahu Sekoci. Kereta Rolls Royce. Mewah ni, kita mewah ni. Dulu. Zaman-zaman dulu. Kita nak ambil sana. Nampak tak? Nampak. Jalan dia macam ni. Angkop tu je. Proton Saga. Mari buka dia ni. Proton Saga. Proton Suprema. S. Kabel car Bukit Bendera. Dah ada pusing, saya keluar. Okey lah, RM2. Tapi itulah, panas dan tak ada lift. Susah sikit lah nak bawa budak dalam stroller.